Pengambilan makanan yang sihat dan sederhana semasa musim perayaan Aidilfitri mampu mengekalkan kesihatan dalam tahap optimum. Walaupun sukar untuk menepis keenakan juadah Aidilfitri, namun tabiat pemakanan yang sihat perlu diikuti oleh rakyat di negara ini. Jika tidak, akan memudaratkan kesihatan dan berisiko tinggi menghidapi kencing manis, darah tinggi dan penyakit kolesterol. Perayaan Aidilfitri sinonim dengan penyediaan pelbagai makanan dan juadah seperti ketupat, rendang, lemang, lodeh dan pelbagai aneka kuih muih yang mengandungi banyak gula dan lemak. Dalam keseronokan meraikan perayaan itu, kita perlu berpada-pada menikmati hidangan disediakan yang kebanyakannya mengandungi kolesterol, karbohidrat, garam dan gula yang tinggi. Kita kena pastikan kita makan secara sederhana. Saya faham semasa tak kisahlah. Hari Raya Cina ke atau Deepavali, kita memang ada banyak juadah makanan yang sangat sedap. Okey, yang kita tak lama-lama makan sekali ke macam mana, memang kita tak boleh elakkan untuk ambil. Asalkan kita ambil secara sederhana, sebenarnya okey sahaja. Bahkan bagi mengelakkan dehidrasi, orang ramai dinasihatkan minum air kosong secukupnya 6 gelas sehari selain mengamalkan konsep pinggan sihat Malaysia yang disarankan oleh Kementerian Kesihatan. Di mana pengambilan makanan yang seimbang untuk pelbagai kumpulan makanan seperti protein, karbohidrat, sayur-sayuran dan buah-buahan. Okey, so sebenarnya tak ada satu makanan yang boleh membekalkan semua nutrien kita perlukan. Okey, so prinsip yang paling penting atau konsep yang kita perlu ikut ialah mengikut saranan daripada KKM, iaitu suku-suku separuh, mengikut pinggan sihat Malaysia. Ini konsep yang kita kena tumpukan supaya kita mendapat nutrien-nutrien yang kita perlukan. So, tiada satu makanan yang kita boleh makan atau yang terbaik, okay, untuk mempulihkan nutrien-nutrien kita yang sudah kerana sudah lama kan berpuasa, mungkin kehilangan nutrien dan semua ni. Paling penting, setiap makanan diambil perlu dipastikan berada dalam keadaan baik supaya ia tidak memudaratkan kesihatan badan seperti keracunan makanan.